Kempen kebersihan masyair mencapai matlamat apabila Jemaah Haji Malaysia memberikan kerjasama dengan memastikan kawasan perkhemahan berada dalam keadaan bersih dan selesa. Pencapaian itu bertepatan dengan slogan kebersihan mencerminkan kemabubran haji. Ketua Rombongan Haji Malaysia Datuk Seri Syed Salih Syed Abdul Rahman berkata ini dibuktikan apabila kawasan ibadah di Arafah dan Muzdalifah ditinggalkan dalam keadaan bersih dan tersusun. Saya rasa bahawa hasil daripada kebiasaan mereka semasa kempen di Maktab dahulu di Mekah dan seterusnya apa yang telah mereka lakukan di Arafah dan juga di Muzdalifah, alhamdulillah setakat ini kita lihat bahawa para jemaah haji terus juga menjalankan usaha-usaha kempen kebersihan ini di perkhemahan di Mina. Beliau turut berpuas hati apabila jemaah mengekalkan budaya tersebut ketika di Mina dan berharap kekal sehingga tamat operasi masyair agar mendapat reaksi positif Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi. Datuk Seri Syed Salih berkata demikian selepas merasmikan kempen kebersihan masyair di Mina.